Kastking Zephyr FS. Kita tengok mencakup ke tak mencakup lah. Oh, ke dia dah. Oh, dia tak dekat. Curut. Curut tron. Oh. Aduh. Lekat lagi. Balah tak kena. Pelik ngok depan aku. Balah dah. Woi, balah dah. Tu, ada kawan kita balah tu. Mana? Memang tadi dekat situ ada tadi, besar. Nangkap. Hush. Abang kamar kita, strike. Push kilo ke. Woi, juga. Wow. Yeah. Dia nangkap jom tu ni. Celah rumput tu. Tak. Tengok main sikit ni. Lobih dah. Mantap. Okay. Ingat ikan, sampah. Oh, ada betul. Wih, ada betul. Wih, tak ni. Wih. Ada geng. Strike. Oh, dekat. Pakai bantuan. Thank you, brother. Dapat juga. Akhirnya strike. Orang red tail. Oh, kita. Penat aku. Haruan, gabus. Eh, boleh lah. Haruan, gabus.
Nak minta bantuan lah. Ingatkan 2 kilo lah. Dah? Oh, dah besar tau tu. Ada lagi kawan depan ujung. Oh, best. Kastking Zephyr. BFS. Nampak kan? Zephyr. BFS. Zephyr. Ni boleh rekod. Okay, jom cari lagi. Apa rekod tu? Dalam 5 ekor. Tak ada rekod dah. Tak ada rekod. Nampak lah. Okay. Oh! Sudah jadi. Video putus. Habis. Masalah teknikal. Banyak kali sangat beli kot. Strike kan? Betul ke? Ui, dapat. Ha? Dapat. Oh, boleh tu. Main dikit. Oh, nak main cokok kat dikit kan. Main. Tak ada lagi. Oh, boleh lah tu. Dia pakai apa? Soft plastic. Besar. Oh, kawan.